Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Apa khabar kepada semua pelajar tahun 5 dinamik SKGL Hari ini hari Rabu 11 Ogos 2020 Satu dan kita berjumpa lagi Di dalam kelas reka bentuk dan teknologi RPT tahun 5 Jadi untuk minggu ini kita masih lagi berada di unit yang keempat Iaitu teknologi pertanian Sebelum kita mulakan, kita cuba imbas kembali apa yang kita telah pelajari dalam tajuk ini. Kita telah pun tahu apakah itu maksud pertanian bandar dan kita pun sudah tahu ruang yang terhad iaitu kediaman yang ada ruang yang terhad seperti rumah pangsa, kondominium, rumah teres dan juga kawasan rumah lot dan kita pun telah berbincang tentang kaedah penanaman iaitu kaedah konvensional dan juga teknologi moden. Dan kita juga telah berbincang tentang kebaikan pertanian bandar kepada kita jadi untuk minggu ini kita akan melihat satu lagi topik iaitu jenis sistem takungan dan untuk itu pelajar perlu merujuk buku teks RBT muka surat 69, 70 dan juga 71 <coughs> Okey, jenis sistem takungan pelbagai sistem penanaman digunakan dalam aktiviti pertanian bandar antaranya termasuklah sistem penanaman secara takungan sistem tersebut ialah hasil inovasi yang diubah suai dengan teknologi persekitaran keperluan semasa dan dapat dijalankan di kawasan terhad okey jadi sistem takungan ni dia ada 3 jenis ya okay, jenis yang pertama adalah hidroponik ataupun kultur air okay. hidroponik ini tidak menggunakan tanah sebaliknya menggunakan air sebagai medium penanaman dan terdapat dua jenis uh, sistem hidroponik iaitu yang pertama kultur air dalam tanpa kitaran semula dan juga kultur air dalam dengan kitaran semula okay, cikgu akan terangkan lebih terperinci pada slide yang seterusnya okey jenis sistem takungan yang kedua adalah aquaponik iaitu menggabungkan ternakan ikan dengan tanaman sayuran dan yang ketiga ialah jenis sistem takungan bekas pengairan kendiri di mana mempunyai tiga ruang berasingan iaitu takungan takun air ruang partikel kapilari dan juga ruang penanaman. Okey, untuk maklumanlah, ruan partikel kapilari itu merujuk kepada berfungsi untuk membawa air naik dari takungan air ke bahagian medium penanaman. Okey. Penanaman secara takungan ialah sistem penanaman di dalam bekas atau takungan yang direka khas bagi membekalkan air dan nutrien secara terkawal tetapi bagaimana pula sistem ini berfungsi. Okay, kita tengok jenis sistem takungan. Yang pertama iaitu bekas pengairan kendiri. Seperti yang pelajar boleh lihat, okey ini adalah contoh gambar rajah bekas pengaliran sendiri. Dan pelajar boleh rujuk buku teks muka surat 70. Okey, secara ringkas saya akan cuba terangkan. Okey, ini adalah aa, gambar rajah okay, sistem takungan bekas pengairan kendiri okay, apa yang kiri-kiri yang ada pada sistem ini adalah okay, akan ada jangan memerlukan inilah, pasu ni bekas dan juga perlukan straw untuk berfungsi sebagai saluran air okay. ini adalah bekas ha? bekas pasu ke apa dan ini adalah straw Okey, straw ni fungsi dia sebagai saluran air. Okey, saluran air untuk kita masukkan air ke dalam ini. Kita okay, dan ini pula uh, penanda aras air. Ha, mungkin lidi ataupun bulu lah yang kecil yang kita boleh masuk ke dalam straw. Ini adalah ruang medium tempat kita letak tanah. Ini ruang partikel kapilari kat sini. Dan ini adalah ruang air dua ini. Dan ini adalah ruang yang okay, sama ni. Ruang limpah air kalau air lebih tu dia akan melimpah keluar. Okey, ini secara ringkaslah. Okey. Jadi Okey, ini gambar yang lebih terperinci. Okey, ini ada contoh tumbuhan. Okey. Air dari bahagian bawah akan naik ke bahagian medium melalui bahan yang boleh menyerap air. Ini maksudnya. Ini bahagian air. So, air ini akan dibawa naik ke bahagian medium ini. Ha, melalui bahan yang boleh menyerap air ini bahagian partikel kapilari ini biasanya kita gunakan kabus ke sabut kelapa ke apa-apa yang boleh serap air so dia akan serap air ke sini dan dia akan hantar ke sini ha, jadi kalau air lebih tu dia akan melimpah keluar dekat sini lah ok penanda aras air akan menunjukkan aras air dalam takun penanaman tersebut ini dia okay. Maksudnya ini selalu ini straw, straw ke apa-apa macam yang bentuk panjang ni. Jadi ini mungkin dimasukkan lidi ataupun buluh macam buluh sate tu dekat masukkan. Jadi kita tak dapat tahu penanda aras. Kalau air tu banyak mungkin straw tu dia akan ah ni tekan dia akan apa? keluar sedikit. Jadi kalau air ni mungkin dah kurang, straw tu akan jatuh ke bawah. Maksudnya Ha, kita kena tambah air Hai, kita panggil penanda aras. Kita tahulah air itu cukup ke tak cukup. Okey. Salur, saluran air digunakan untuk mengisi air, nutri, air nutrien ke dalam takun. Ah ha, ini. Ini adalah saluran untuk kita nak isi air. Kita ambil lah corong ke apa, kita masukkan air sedikit the main sedikit. Ha, tapi jangan terlebih. Okay, kalau ada air, -air lebih tu dia akan keluar melalui lubang limpah air ni. Okey, jadi itulah secara ringkas tentang jenis takungan bekas pengairan kendiri. Ha, yang ini pun kita pun boleh buat sebenarnya. Ini mungkin salah satu projek yang kita akan buat untuk uh, tajuk ini. Okey, seterusnya jenis sistem takungan aquaponik Okey, untuk aquaponik ini pelajar berujuk buku teks muka surat sekejap nah ah ha, muka surat 69. Nah, ha, cuma dia tak diterangkan sangat detaillah dalam dalam buku teks ni. Okey, jadi bagaimanakah sistem ini berfungsi? Okey. Ha, ini. Sistem ini menggunakan ah okey, dah dia menggabungkan ternakan ikan dengan tanaman sayuran. Okey. Jadi ini adalah bekas uh, takungan, bekas inilah bekas untuk kita simpan air ikan apa semua so kena ada pump kena ada salur air masuk dan ini kita ada raga tanaman di atas sini dan kena ada penutup lah jadi cara dia berfungsi pump air ni dia akan tarik air naik ke atas sampai ke sini ok so dia akan berkumpul di sini ha, dia akan bertakung di sini dan air yang lebih tu dia akan kembali ke bawah dan begitulah kitarannya ha, jadi ikan ni okey larutan nutrien daripada tinja ikan ni okey akan menjadi baja kepada pokok-pokok ni. Tinja ni maksudnya najis lah. Ha, so tinja ikan tu dia akan berfungsi sebagai baja dan dia akan ha, disalurkan ke sini untuk menyuburkan kita punya tanaman. Ha okey ya. Okay. Okey, seterusnya adalah kotor air dalam ataupun hidroponik. Okey. Seperti yang saya kutarakan ada dua jenis kutu air dalam iaitu tanpa kitaran semula dan juga dengan kitaran semula. Ini yang pertama kita tengok dulu kutu air dalam tanpa kita tanpa kitaran semula. Okey, secara ringkas dia punya gambar raja. Okey, ada pokok sayuran ditanam dalam raga tanaman ini, raga tanaman. Okey, penutup takun untuk memegang raga tanaman. Ha inilah penutup-penutup dia. Okey, ini. Okey, Okay, penutup itu uh, memegang daga tanaman dan mengelakkan larutan nutrien terdedah kepada cahaya matahari dan takun untuk mengisi larutan nutrien ni takun ni bekas ni. Okey. Okey. Fungsi fungsi larutan nutrien ni adalah berada dalam tak, berada dalam takun keadaan statik dan tidak dikitar semula dan membukakan nutrien kepada tumbuhan. Ini eh, ha, ini air ni dia akan kekal di sini ha, dia tak ada kita semula tak ada pump tak ada apa dia di sini kita masukkan dan kita tutup dengan dia punya penutup ni ha, maksudnya air tu dia akan statik berada di situ je ha, jadi dia membekalkan nutrien kepada tumbuhan okay. akar pokok mestilah terendam dalam larutan nutrien untuk menyerap nutrien yang dibekalkan ini akar pokok ni ini akar pokok ni dia kena dia kena apa terendam dalam air ni larutan neutron ni ni ha, so dia kita pastikan akar dia tu terendam dan kita akan tutup lah dan raga tanaman bekas untuk meletakkan pokok yang ditanam ha, ni raga tanaman ni ni dia oh, ini tak nampak ha, so jadi pokok tu kita letak dekat raga tanaman dan kita letak dekat sini ha, celah ni jadi itulah secara ringkas tentang kutu air dalam tanpa kitaran semula. Seterusnya, kutu air dalam dengan kitaran semula. Okey, kenapa dengan sebab air tu dia akan dikitar semula. Ha macam tadi statik ini air tu akan ber ha, dia akan berpusing, dia akan recycle air yang sama. Okey, jadi ciri-ciri yang ada dalam sistem ini adalah okey, akan ada tangki nutrition, pastu akan ada pump Okey, patut ada salur air masuk. Okey, akan ada palung dan ada raga tanaman dan salur air keluar. Jadi, secara ringkas air di sini dia akan pam ni akan fungsi dia dia akan bawa air naik ke atas melalui saluran air ini dan sampai ke sini air akan bertakung di palung ini okey yang air yang selebihnya akan kembali ke bawah dan begitulah kitarannya sepanjang masa ha, okay. jadi air itu dia akan recycle dia tidak dalam keadaan statik lah. okay. fungsi larutan nutrient akan dipamkan ke dalam palung tanaman dan mengalir semula ke dalam tangkungan nutrien di kita semula itulah maksudnya dia akan masuk sini dipam ke dalam sini lepas tu dia akan kembali semula ke sini dan kita semula itulah dia punya perjalanan dia dan ini adalah contoh lah uh, contoh jenis takungan air dalam dengan kitaran semula maksudnya ini di sini bekas dia punya apa tak dekat apa dia panggil tu uh, tangki dia tangki dia kat sini dalam ni ada pump dan dia akan salur ke sini uh, ni, semua dekat salur ni semua menggunakan pump Okey jadi rumusan yang kita boleh buat adalah terdapat tiga jenis sistem takungan iaitu yang pertama adalah hidroponik iaitu kultur air dan hidroponik ini terbagi kepada dua jenis iaitu kultur air dalam tanpa kitaran semula dan juga kultur air dalam dengan kitaran semula. Seterusnya kita ada aquaponik iaitu sistem yang yang menggabungkan ternakan ikan dengan tanaman sayuran dan yang terakhir adalah bekas pengairan sendiri. Okay, itu adalah tiga jenis sistem takungan ha, yang boleh digunakan untuk pertanian bandar. Okay, jadi untuk tugasan minggu ini, okey, murid hanya perlu menyalin nota dalam buku teks muka surat 69 sahaja, iaitu yang menerangkan jenis sistem takungan tu yang A, B dan C tu. Hanya itu sajalah. Isi dan kau boleh gambar tu kau ambil lukis lukis ataupun photostat tampal supaya lebih menarik Okey, tapi kepada empat orang murid yang sudah hantar buku ha, empat orang murid itu tak perlulah nak nak tulis dalam buku sebab buku ada dengan cikgu jadi tak perlu buat apa-apa sebab cikgu akan lampirkan nota hari ini slide yang daripada slide nombor 5 sampai slide yang ke-14 tu cikgu akan lampirkan dalam buku tulis pelajar dan cikgu akan pulangkan empat buku ini pada hari Jumaat nanti ha, ya, jadi hari Jumaat nanti yang empat orang pelajar ni boleh ambil buku di pondok pengawal ha, cikgu akan hantar insyaAllah dalam pagi lah pagi ke tengah hari jadi petang tu dah boleh ambil lah murid yang lain yang murid lain yang belum lagi menghantar buku perlu tulis di dalam buku tulis ya. Okay, jadi seperti biasa jangan lupa isi kehadiran di pautan link sebab apa? Bila kamu isi kehadiran, kamu dianggap terlibat dalam PDPR. Kalau kamu tidak isi, kamu dianggap tidak terlibat. Jadi bila tidak terlibat, bila tidak terlibat, maksudnya kamu tu dianggap tidak hadir dalam ha, PDPR. Ha, itu kamu kena hati-hati sikit ya. Okay, jadi Alhamdulillah kita telah pun sampai ke hujung Jadi seperti biasa saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sudi menonton dan mendengar dan kita akan berjumpa lagi insya-Allah minggu hadapan. Jadi assalamualaikum.